Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam maghrib di kota Kinabalu Sabah sekarang ini. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Cooler kota Kinabalu Sabah Malaysia, UUC Telipok. So apa yang kita mau bahas hari ini ialah berkenaan dengan kereta Honda model engine L15A ataupun IDSI lah, iaitu menggunakan teknologi WITEC. So yang kita bahas sekarang bukan bagaimana WITEC itu bekerja, tetapi kenapa orang itu datang di sini dan apa jalan penyelesaian dia. So yang pertama sekali ialah orang ini datang pasal leaking saja. So kita tengok, kameramen hidupkan flash dulu, coba tengok kawasan yang leaking. Sebelum kita bikin ni benda ni, dia basah minyak di sini. Kita nampak minyak ni berterabu. Semua minyak dipenuhi ini kita dah cuci dan kita telah angkat head juga. So ini semua keadaan dia, dan belakang pun boleh tengok, kameramen boleh nampak banyak leaking. So yang pertama sekali yang kita mau bahas ialah hanya berkenaan leaking saja, bukan kenapa dia di top overhaul dan bagaimana cara kita top overhaul. Yang pertama cerita leaking, yang kedua bagaimana cara kita mengenal pasti leaking itu berpunca daripada mana. Untuk kereta Honda engine L15A, yang saya rasa kereta ini 2003 keluaran dia, tapi register 2006. So kereta ini berumur lebih kurang, kalau sekarang 2022 lebih kurang 16 tahun 16 tahun. So yang jadi persoalan sekarang, kereta ini tidak pernah disentuh oleh siapa-siapa semenjak dia beli. So orang ini datang, dia kata terlalu banyak leaking dan jacking. Dan jacking itu kita dah servis throttle body, alhamdulillah okey sudah. Cuma leaking ini tidak berhenti, sehinggalah kita kena pasti puncanya dari mana. Okey, kita leaking ini bukan leaking air ini leaking minyak sahaja yang kita bahas hari ini. Yaitu leaking yang pertama ialah kita kena pasti leaking itu pertama mesti bermula daripada atas dulu. Ya, ini bab kabel. So bab kabel dia ada di sini. Ini bab kabel dia. Ini bab kabel leaking. Dah kalau kita nampak mati sudah, dia tidak elastik. Kita tengok yang baru tu, coba ambil ini satu orang yang baru. Tengok getah yang baru dengan yang lama, ini sudah mati. Okey, tetapi orang ini sudah ganti, dipahamkan sudah diganti lebih kurang berapa bulan tu, dan telah digam. Saya tidak tahu kenapa kualitinya begini, walaupun baru dia ganti tapi still masih lagi lemas. So ini yang baru. So kita tengok, kita goyang, kita tengok yang mana lebih elastik, lembut. Ini keras, ya, ini lembut. So dia masih hidup. So yang pertama leaking dari sana. Dan setelah kita dimaklumkan oleh owner, dia kata sudah bikin di atas, paling banyak ada leaking kawasan sini dan juga ke belakang. So kita suspek adalah pertama bab kabel kita sudah ganti. Kita akan ganti, bukan setelah ganti ya. Ini kita tengah ni sudah kita angkat, kita sudah ni. So yang leaking kedua adalah daripada cover camshaft. Camshaft punya kabel sini, dia duduk sini. Dia leaking daripada minyak sini. Dia punya o-ring dia keluar daripada sini. So o-ring yang lama tu dia mati. Ini dia mati. So kita sudah ganti. Ini dia mati sudah. So kita ganti, minyak penuh daripada sini. So itu yang kedua leaking dia. So kita sudah ganti. Yang ketiga dia leaking juga suspek daripada o-ring, ataupun dia tidak sebut o-ring, dia bukan bentuk O. Dia daripada WITEC ring lah. Dia punya gasket sini. Kalau kita nampak ini di BBT dia. So di BBT dia, di BBT WITEC, dia menggunakan ini WITEC, dia duduk sini. So yang ketiga dia leaking daripada sini. So getah yang ini dia sudah rata. So ini getah dia, dan filter untuk WITEC sudah rapuh. So kita tengok dia sudah, ini yang baru, ini yang lama. So kita tengok yang lama, kita boleh patah-patahkan dia. Dan ini dia punya filter. Filter untuk solenoid ni, untuk menggerakkan profil camshaft di dalam ni. Dia ada filter dan juga ada orange. So minyak yang keluar tu daripada getah sini. Ini getah lama dia sudah mati. Dia duduk macam begini. Tak tahu di mana sudah hilang separuh. Ini sudah mati. Itu yang kedua. Pertama ini, kedua daripada cover camshaft. Yang ketiga daripada solenoid WITEC. Ini dia, kita sudah ganti leaking. So yang ketiga, yang keempat dia daripada mana lagi leaking ialah kita tengok di kawasan buff kabel sini. Kita buka dulu. So buff kabel ni yang ini, dia duduk sini. So kita tengok dia boleh leaking di kawasan apa nama istilahnya, daripada oil seal crankshaft. Dia boleh leaking minyak di sini. So kita telah ganti baru, minyak penuh di sini. Ini kita telah ganti baru. So minyak leaking di sini. Yang kelima, dia juga boleh leaking di kawasan ini kawasan leaking di kawasan sini juga. So dia oleh kerana berumur sudah 16 tahun dan keberangkalian besar dia untuk leaking di sini. Dia tidak ada gasket, dia hanya menggunakan gam, dan gam juga ada tempo dia untuk dia leaking. So leaking yang
Saya pun tidak ingat yang keberapa, yang seterusnya lah. Oke, leaking yang seterusnya daripada crankshaft sensor. Crankshaft sensor tiada O-ring duduk sini. So kita tengok crankshaft sensor dia di mana. Saya pun tengah cari. Ini kali. Ini crankshaft sensor dia ada O-ring. O-ring dia pun sudah mati. Dia boleh leaking juga daripada crankshaft O-ring ni. Ini O-ring dia boleh, ini sudah kita ganti baru. Ini baru, yang lama saya entah ke mana. Dia duduk sini. Dia duduk begini. Dia duduk apabila ini sensor dia membaca firing order, piston nomor berapa dia akan untuk tembak ke setiap injektor dan juga api. Dia dapat firing order komputer di sini. So apabila getah ni leaking, minyak ni nampak getah saya ni, dia leaking, dia akan keluar minyak hitam di sini, dia akan keluar minyak hitam di sini, dan dia boleh keluar minyak hitam di kawasan keliling sini. So yang ke seterusnya, selain daripada situ dia boleh juga keluar daripada cover timing belt, dia punya fiber penutup ni, ini dia nampak ni. Ini dia menghasilkan fiber, nampak dia boleh ni. Dia boleh ada minyak di sini, dia akan keluar minyak daripada tepi. Okey, daripada tepi ni. So ini kita akan cari, kalau tidak dapat kita terpaksa cari idea untuk tidak membenarkan minyak lagi akan keluar. Takut dia setelah kita ganti crankshaft, kita ganti oil seal crankshaft, kita sudah ganti oil seal crankshaft dan juga sensor ni sudah ganti, still dia masih leaking. Sebab misalkan daripada sini kita akan cuba cari, mungkin kita akan gamkan ataupun macam mana. Jadi anak untuk plastik saja. So seterusnya di tempat yang leaking dan paling mencabar antara semuanya ialah boleh disuspek daripada head gasket juga. Kalau kita tengok ni, kita terpaksa top overhaul dia, bukan disebabkan oleh overheat ataupun berlaku berlaku head bengkok kah, ataupun naik temperature kah, ataupun disebabkan oleh asap putih kita top, tidak. Kita top dia disebabkan terlalu banyak leaking di sini, dan di atas sudah bersih, tapi dia still masih keluar minyak hitam. So kita minta cadangan dan juga pandangan daripada kawan-kawan mekanik yang lain untuk kita satu kalilah, sebab kereta ni dah 16 tahun, kita angkat tu head dia untuk kita tukar dia punya head gasket, sebab kita suspek juga ada minyak keluar daripada tepi-tepi siring sini. So ini lubang skru, ini lubang minyak ni dia keluar dari sini. Ya, kita ada terangkan di video lain. So apabila kereta sudah 16 tahun dan banyak leaking, kita boleh juga suspek leaking di kawasan lubang minyak daripada head gasket ni. Ini suspek saja, tapi kita telah memberitahu juga customer untuk kita alang-alang kereta dah 16 tahun dan kita akan buat general service. Seterusnya kita lebih baik kita top overhaul dan kita ganti juga valve seal. So valve seal ni kita telah ganti juga. Oh sorry, ini sambungan tadi ya. Ini kah? Okey, so ini valve seal kita sudah ganti juga, alang-alang kita top overhaul. Sebenarnya ini valve seal ni sebenarnya fungsinya adalah untuk memeluk valve tu supaya tidak asap putih. Tapi kereta ni datang sebenarnya tidak ada juga asap putih, cuma dari tanda-tanda keras tu sudah ada. So kita nampak di sini. Kalau boleh nampak kameramen, di dalam ni ada spring dia. Spring ni kalau dia sudah keras ataupun dia sudah tidak ni, dia akan menghasilkan ni spring dia ni. Ini spring dia agak lentur juga, lembut. Tapi walaupun spring okey, tapi kalau getah dah sudah mati, tidak dapat peluk. Coba ambil valve lagi satu. Coba kasih contoh, ada valve ke situ. Contohlah. Ini contoh kita valve seal sudah tidak lembut, dia tidak fleksibel. Baru. Valve dia. Kalau tidak pun ambil screwdriver dulu, tengok macam mana kita hanya mau main tu. Guys, kita mau cuci contoh dia sekarang, dia macam begini. Contohlah. Ini contoh saja. Cari screwdriver yang bulat Phillips. So kalau sekiranya dia asap putih, mungkin juga faktor daripada valve seal yang keras dan dia tidak dapat peluk. So apa yang kita boleh buat adalah kita mencadangkan. Ini contoh sajalah. Ini bulat, ini segi 4 lah contoh. So dia ada screwdriver yang ni. Sebab tidak ada valve kan. Okey, sekarang ni kita cuba ambil screwdriver yang lebih kurang gini lah. Ini contoh valve. Kita tidak ada valve contoh. So contoh ini dia tidak dapat peluk. So getah ni sudah tua, dia minyak hitam akan terbakar masuk di dalam liang-liang ni. So dia akan keras, so dia akan menghasilkan asap putih juga. So apa yang kita bahas hari ini bukan lebih kepada asap putih, tapi pada leaking saja. So kita tidak bahas lebih banyak. Cuma dia sekali jalan top overhaul. So kita bahas juga yang leaking dalam masa yang sama, selingan kita cerita juga tentang kenapa perlu top overhaul. So sekarang yang seterusnya kita balik kepada kenapa leaking. Kita dah bahas tadi beberapa benda ni. So yang seterusnya kita akan beralih kepada sebelum kita salahkan flywheel oil seal dan juga torque converter ataupun seal-seal yang lain, kita beralih ke seterusnya, yaitu leaking juga boleh terjadi di kawasan crankshaft.
crankshaft, crankcase, bukan crankshaft. Kalau kita nampak leaking ini di kawasan sini ada leaking dan kita nampak nih o-ring dia. Kita tengok getah dia sudah reput, ya, sudah reput. Jadi dia duduk di mana? Minyak ini penuh di bawah dan kita beranggapan ini sudah reput, ya. Kita tengok reput sudah dia. So satu orang foreman boleh duduk di bawah enjin. Di manakah kedudukan benda ni dan kenapa kita suspek dia leaking? Ya, kita suspek dia leaking sebab dia benda ni ada gasket ataupun oil seal di sini kali, untuk inilah dia minyak keluar. So coba tengok kameramen. Dan satu lagi masalah dia, kalau kita nampak ni crankcase ni kita telah buka, ya, kita telah buka dia. Kalau kita nampak dia keladak dia memang terlampau banyak, mungkin disebabkan faktor usia ataupun mungkin penggunaan minyak murah ataupun mungkin menggunakan aditip tambahan yang ada dijual di pasaran. Tapi syukur alhamdulillah tidak juga menyebabkan mikrofon tu jam. So sekarang kita akan beralih ke kawasan di mana letaknya benda ni. So kita akan ke satu orang foreman akan duduk ke bawah. Coba tunjukkan di mana letak duduknya dan kenapa kita menganggap benda ni leaking di situ sebelum kita salahkan flywheel oil seal. Sebab kalau kita terus buat anggapan flywheel oil seal, kita takut nanti bukan di sana. Jadi bukan di sana, nanti kita sayang. Kita utamakan dahulu faktor luaran sebelum kita melibatkan gearbox untuk kita turunkan. Okey, di situ kedudukan dia, ya. Untuk membuka ini barang dia perlukan beberapa biji nut 10, ya. Berapa biji nut 10 ke sana? Berapa biji? Untuk membuka ini benda kena buka ini nut kompresor 4 biji dan nut 13 biji semua. Semua 13 biji. Nut size berapa itu? 10, ya? 10. Size 10 kena buka keliling sini. So kita suspek kalau tengok di kawasan ini leaking habis, basah, kameramen tengok basah habis semua. So mungkin juga suspek daripada atas, tapi dalam masa yang sama kita suspek juga kawasan crankcase ni. So orang ni datang dia tidak mau ada leaking lagi. So insyaallah kita coba buat bagian luaran dulu. Dan kita bila dia turun crankcase ni kita kena hati-hati, kena buka drive shaft dulu. Coba kameramen masuk sini tengok drive shaft sebab dia sangkut di kawasan tepi ni. Ini drive shaft kena cabut sebab cover yang ini dia sangkut di lekuk drive shaft ni kena cabut. So dia punya nak keluarkan ni drive shaft kena cabut, dan untuk keluarkan drive shaft ni kena buka ball joint dan juga tie rod end. Baru kita boleh keluarkan ni cover sebab tanduk daripada sana, tanduk dia ni melekat di drive shaft punya CB joint dalam. So tidak dapat kita keluarkan kalau drive shaft kita tidak keluarkan. So sekarang ini kita tengok di sini kameramen, ini tanduk ni dia melekat di CB joint dalam ni. So kita terpaksa keluarkan ini drive shaft dan barulah kita buka nut lebih kurang 13 biji dan juga nut 14, ya. Sini satu. Kita tengok nutnya berapa biji, coba kameramen satu orang gambar berapa biji, di mana kedudukan dia. Guys, kita tengok sini kameramen gambar ada berapa, 13 biji nut. Yang nut yang tersembunyi adalah nut 10 di kawasan ni. Tunjuk tunjuk dia. Tunjuk di mana nut yang 2 biji itu bertapuk. Satu orang tunjuk. Kameramen. Tunjuk. Nut itu duduk sana. Lepas tu kita keluarkan. Lepas tu kita buka nut size 14 tu sebanyak ada 4 kah? Ada 4, Berapa biji? 2. 2 biji nut besar. Ya. Okey, 2 biji nut besar dan barulah kita boleh keluarkan itu crankcase. So kita keluarkan crankcase untuk kita bincang di luar supaya lagi jelas. Okey. Nut yang paling penting adalah ada 2 nut, nut yang kecil ada di tengah, betul lah. Size 10 kan? 10 kan? Okey, sekarang ni kita tengok crankcase dia. So dia ada dia punya cover gasket dia sudah seal dia ni, getah dia sudah istilahnya sudah reput. Kita reput. So minyak akan keluar di area sinilah. Dia akan keluar di area sini. Ini dia sudah reput. So ini antara yang menjadi cabaran. Kita tidak tahu ada jual kah kalau tidak beli satu set ni. Cuma yang penting kita mau tahu apa masalah ni kereta, ialah leaking di kawasan crankcase punya dia punya seal lah. Di sini dia keluar. So kita akan ganti, kita coba cari. Dan yang paling penting seterusnya yang kita mau bahas adalah berkenaan dengan o-ring untuk oil pump. Oil pump ni sudah rata, nampak ni? Rata. Jadi kalau oil pump ni kita tidak ganti dia punya o-ring, takut nanti di time dia isap minyak akan jatuh ke sana dan minyak tidak dapat naik ke atas. So boleh menyebabkan engine cam di atas tu akan jam. So ini kita akan ganti juga. Kalau kita tengok rata tidak ada sudah timbul-timbulnya ni. So insyaallah kita akan cuba o-ring untuk ganti yang ini. Dan kita akan cuci bersihkan ni seperti baru. Kita akan menggunakan chemical untuk kita bersihkan.
So itu saja perkongsian setakat ini. Kita bahas lagi lebih lanjut ialah berkenaan dengan leaking. So kita sebelum kita buka flywheel oil seal, ya, kita kena pastikan buka dulu bagian crankcase nih untuk kita tengok di manakah lagi leaking. So kalau kita tengok di sini, kita tengok sekali lagi, kita akan masuk. Oke, kalau kita tengok di sini ya, nut dia di sini ada bertapuk dua, satu, dua, ya dua, nih, dua nih, dua. Oke, nut yang lain tuh yang kecil ini kita boleh nampak dari luar, nut 10, lebih kurang ada 13 lah, kira-kira sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, oke, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Yang nut besar ya 10, sini nut kecil. So kita buka nih, dan untuk keluarkan nih crankcase tadi saya bilang ini kena buka drive shaft. Dan kalau kita nampak di dalam flywheel oil seal ya, kita nampak kita tidak dapat lagi salahkan dulu flywheel oil seal, sebab kita suspek ada minyak jatuh di sini. Dan kalau kita nampak macam ada kering juga, macam lah, kita tak pasti, cuma kita buat step by step. Kita selesaikan dulu bahagian luar nih, dan kita coba tengok perkembangan selepas ini. Sekiranya ada leaking lagi di kawasan itu, mungkin terpaksa kita turunkan jabok untuk kita tukar flywheel oil seal, dan juga mungkin torque converter kalau ada lah. Tapi ini kereta mungkin kita ganti oil flywheel saja. Tapi itu pun tengok keadaan. Kalau dia tidak leaking, tidak apalah, selamatlah. Kita just buat yang di luar dulu lah. Kalau kita nampak leaking dia, dan sekarang ini kita tengok mikrofon dia. Tengok mikrofon tidak juga sumbat, jadi orang ini kira macam oke juga lah. So apa yang perlu kita buat sekarang ini, kita just coba kameramen, kita just bersihkan saja itu crankcase. Dan sekali lagi saya nak tegaskan di sini bahwa kita akan pastikan semua ini nanti bersih, insyaallah. Tidak juga mencapai baru, ini semua kita akan bersihkan semua nih. Dan yang leaking semua nih kita akan, sini ada basah semua nih, so kita akan cari gasket yang reput nih. Ini semua nih yang reput nih, kita akan cari. Dan ini keladak semua kita akan cari, kita akan bersihkan juga. Mungkin disebabkan oleh faktor ini, so kita akan cuci bagi dia bersih lah. Oke, itu saja perkongsian pada hari ini berkenaan dengan engine L15E, yaitu engine Honda tahun 2003-2006 tak silap saya, di mana kereta ini terlalu banyak leaking. So kita coba untuk buat yang di luar dulu. Mudah-mudahan insyaallah pas ini tidak ada lagi leaking. Kalau ada leaking lagi mungkin kita suspek itu yang terakhir, yaitu flywheel oil seal. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Dan satu lagi saya lupa nak bagi tahu, sekiranya ada info-info lah, ataupun rasa info ni yang bagus kan, kalau rasa info ni bermanfaat, bolehlah subscribe, like ataupun share. Dan mungkin juga anda pengguna Honda VTEC ataupun pengguna Honda iVTEC, mungkin kita bolehlah komen-komen di bawah ya, sebab selepas ini kita akan buat penggambaran lagi apa perbezaan VTEC dengan iVTEC, mungkin bagaimana cara kerjanya. Insyaallah kita sama-sama belajar. Cuma hari ini kita cerita pasal leaking sahaja, di mana suspek leaking tu, dan kita akan update dari semasa ke semasa. So itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.